Assalamualaikum. Hai. Okey, saya Tantiana. Saya Bella. Kita orang daripada Wish Wishy Basker. So, Bella nak ceritakan sikit macam mana kita orang boleh dapat cipta lagu ni. Okey, so lagu ni dia bertajuk Sepi dan lirik tu direkod oleh kakak saya sendiri dan saya kompos lagu ni lah. So untuk music arrangement daripada Wish Wishy Baskers. So kalau orang tanya kenapa lagu Sepi ni, kenapa lirik dia macam sedih-sedih, pilih kita orang-orang perempuan je untuk nyanyi lagu sedih-sedih macam ni, untuk sentuh-sentuh hati-hati wanita di luar sana yang sedih-sedih, tak semestinya sedih dengan boyfriend ke, pasangan hidup ke, tak. Dia sedih dengan, mungkin dia sedih dengan ibu bapa dia, keluarga dia, adik-beradik dia dan juga siapa-siapa saja yang dia rasa nak sedih lah. Macam tu. So, okeylah, dengarkanlah lagu Sepi daripada kami, Wish Wishy Baskers. Bye. Bye.